Hai guys, assalamualaikum dan selamat malam. Okay, right. Settle. Dijumpa kawan saya jap tadi. Sembang-sembang lepak-lepak. Okay, right. Kekenyangan pada malam ni. Okay. Okay, right. Apa yang sembang malam ni? Okay, right. Semalam pun cuti sepenuh hari tak pusah. Malam ni, apa hari ni, hari Jumaat, kerja. So hari cuti pun saya tak pergi mana-mana. Malas nak berjalan. Hari ni betul-betul panas. Memang panas. Alah, kereta ni laju sikit tadi, langgar. Ni lagi satu. Macam-macam hal. Kata hidung pula. Aduh, pakai full face. Alah. Katanya susah yang garu. Gili-gili. Okay. Malam ni video santai-santai je. Tak pergi mana-mana pun. Bulan 2 nanti insyaAllah ujung-ujung lah, dalam 28-30 macam tu lah. InsyaAllah saya nak balik kampung jap sebelum puasa. Kakak saya ajak nak pergi ke Janda Baik. Saya pun tak tahu nak pergi ke tak. Rasanya tak kot. Susah nak pergi sana. Nak pergi tu memang nak pergi, tapi masalahnya hari Minggu. Hari cuti. So saya fikir tak ikut kot. Tak pergi pun. Kalau saya pergi pun nanti lepas raya kot. Raya apa ni, raya korban. Pada bulan 6 ataupun bulan 7. Kita raya korban bulan 5 kan. Mungkin bulan 7. Lepas tu bulan 2 nanti kemungkinan. Kemungkinan saya nak pergi ke Seremban bersama member-member yang lain. Dia kata jom kita pergi ride ke Seremban. Tapi tak tahu lah Seremban 1 ke Seremban 2. Mungkin Seremban 1 kot. Lepas tu saya ada cakap lah, jom lah pergi apa, makan di sawah. Di sawah. Tapi tengah plan-plan lagi. Saya cakap set masa dulu. Kalau ada cuti, kalau hari Minggu okey lah kan. So saya menanti lah. Nanti saya bila-bila masa, asalkan ada duit. Ada duit jalan on race to Seremban. Tapi tak tahu lah dia orang nak pergi mana. Saya follow je kan. Tak kisah pun. Tapi kena plan awal-awal. Takut juga bulan 2 tu ada kerja. Takut ada job. Okay, sebelum saya nak pergi ride mana-mana pun, saya nak tukar sprocket, nak tukar tayar depan. Tayar belakang okey, tayar depan ada masalah sikit kan. Setiap kali keluar motor baru mesti ada masalah. Mesti ada masalah yang Honda apa, kapcai. Kalau macam Honda EFI dulu tahun 2006, tak ada masalah kan.
Yang terbaru macam Waisuku, Warna Blast, RS, RSX, kan? ST, Enderling, Ender lah, Ender. Mesti ada Gegar. Gegar macam tu. Tu jadi masalah tu. So, insyaAllah saya kena tukar tayar depan. Tengok bajet lah. Kalau bajet tak berapa ngam, saya nak tukar sprocket saja. Kan, nak rendahkan sprocket. Iaitu tengok kalau 46 standard kilang, mungkin saya nak pakai 40. 40 ataupun 35. Saya nak banyakkan gigi tu buang. Gigi sprocket ataupun mata sprocket. 6 ataupun 16 saya akan buang ataupun 10 ataupun 11, tengok. Sebab saya pun berat saya pun dalam 70 kilo, bukan saya nak rendahkan lah. Sebab setiap saya naik single, naik seorang, motor ni macam nak dapatkan speed 1-2, satu dua susah nak dapat. Biasanya akan dapat 1-1-5, 1-1-8. Susah nak dapatkan 1-2-0. Memang susah. Tapi pernah dapat sekali. Lepas tu, lepas daripada tu memang susah. Okay, memang agak susah sikit lah. Dia pun macam engine macam duk minta gear lagi. Kemungkinan saya nak drop lah, drop mata sprocket belakang daripada 48 ke 40 ataupun 35. Tengok. Okey. Dia pun masih minta gear lagi. Padahal dah naik 65 km/jam. Dia tak nak naik laju-laju kan. Nanti rosak enjin, pergi bekel. Tak nak. Sebab motor masih baru lagi, baru 2000 km. Kan. Lepas tu sebelum pergi ride tu saya nak servis lah, dua kali kedua. Kan. Tapi sekarang ni kita minyak pertama tu saya nak lenjan cukup-cukup biar betul-betul hitam. Rugi kalau suvi awal. Kan, kalau 3000 tu mungkin 3500 ke. Kan, 3500 ke 3700 tu. Jangan sampai ke 4000 sudah. Tapi kalau motor baru dapat dekat saya lah. Kalau dapat kat saya, mungkin dalam masa 10,000 tu, 10,000 kilometer, sekejap je, dalam masa 6 bulan. Kadang-kadang tu tak sampai 6 bulan. Kan, kalau dapatkan saya lah. Kalau dapatkan orang lain, makan masa setahun. Kan. Tapi kalau saya tak sampai 6 bulan untuk survei kali kedua. Kan, 2 bulan dah sampai dah. 2 bulan pun tak boleh tentu lagi sampai untuk servis kali kedua. Belum sampai lagi. Ha, sebab saya sebagai YouTube, saya jenis keluar, bila keluar mesti pakai full, pakai buat rekod. Bukannya nak pergi jalan-jalan. Saya keluar beli motor untuk buat video. Okey, saya buat video bukan semata-mata untuk jalan-jalan. Untuk kerja. Macam motor Sinana. Sinana tu saya buat kerja. Sampai kerosak. Di apa, motor kerja sampai jahanam. Sebab dah overhaul. Sebenarnya rugi, apa rugi juga kan.
saya main lenjang sampai lunyai. Tapi tak apalah, ada duit nanti saya pergi atas kedai lah. Susah kalau apa ni, kalau atas suruh kawan-kawan buat kerja, susah, lambat. Kalau pergi atas kedai kita puas hati kan. Bila dia buat, dia rem sampai puas hati lah. Kalau dia puas hati, saya puas hati. Kalau saya puas hati, dia pun puas hati lah. Kan? Jangan fikir bila kita try, tak ngam lah. Kalau malaikan, kalau dia test, so selagi tak ngam, selagi, selagi tu dia tak bagi kepada owner motor. Macam tu, saya nak macam tu. Ni tak, kalau motor siap, motor je siap, bagi dekat owner. Jangan macam tu. Awak cari rezeki, kalau tak ngam, jangan bagi. Nantilah nak pergi hantar si Nana kat bengkel je lah. Kat bengkel mahal tak apa, janji tepuk hati. Tu kan. Okay, right. Sekarang ni saya berada di Putrajaya. Oh, cantik juga kan kat sini. Tapi dekat Putrajaya ni kaya dengan traffic light, kaya dengan lampu. Tapi ramai pelancong datang lah. Tempat Putrajaya ni pusat pelancongan. Siapa yang hon? Macam yang orang belakang je hon. Saya nak tengok dekat depan Masjid Merah, ramai ke tak? Kalau tak ramai, saya dah bergambar. Tak pun dekat tu, dekat depan pihak sisi. Ada lingan lah. Oh, bahaya weh, nak laju-laju nak ke mana, nanti kena langgar orang ke depan tu. Tak pasal-pasal. Tapi saya tak tahulah bila nak pergi ride. Kalau orang ajak, saya follow je. Hari Minggu. Kalau hari bekerja, minta maaf lah. Memang saya tolak awal-awal. Kalau hari Minggu, insyaAllah. Alamak, kuning lah pula. Dekat depan tu apa event eh? Nak kata puasa lambat lagi sebulan. Kita puasa pun bulan 3 minggu pertama. Cantik juga IC 135 Sniper V6. Lamanya tak pilih sini. Sini apa, semua tak pilih dekat Putrajaya, semua lambat-lambat. Ada yang sekejap, dalam tak sampai 10 saat tu mati.
Jom, let's go. Ah, tengok tak sampai 50 meter. Tapi lag lagi. Baru pakai gear 4. Tapi lag lagi. Motor apa, motor Y16 V2 ada ABS. Kalau saya tunggu jadi harga lain kan. Dia Honda Road 11,000 berapa ratus lah, 11,300 ataupun 11,300 berapa ringgit lah, berapa puluh ringgit tak ingat hari tu. 9,000 lebih lah. Ni apa, apa event kat sini ni? Saya tak pasti apa event, tapi dah buka dah. Kema dah buka dah, dah habis lah. Ni apa ni? Putera ya tu buka. Open day. Semalam penutup semalam bukan main, ramai lagi. Hari ni pun ramai, besok hari Minggu. Esok malam besok saya nak pergi ke Bangi, tapi tak tahu lah jadi ke tak. Rasanya malas lah nak pergi ke Bangi. Big Boss ada buat dinner, tapi tak tahulah saya, kalau hujan tak pergi kot. Kalau tak hujan pun tak pergi. Malas lah masuk tu rehat, tengok keadaan lah. Saya jenis tak suka orang paksa-paksa. Kalau orang paksa saya memang memang kena haki hamun lah. Kan? Saya jenis memang tak suka macam tu, orang paksa, orang ajak pergi mana-mana kan. Memang tak suka. Melainkan kalau buat family day, hari raya, nak jumpa adik-beradik berkumpul lah, yang tu boleh. Kalau setakat nak pergi makan, minta maaf awal lah. Ada lengan lah. Bagus. Terus hijau. Standard itu apa, R25 standard exhaust perang. Exhaust macam exhaust R1. Macam ramai putera ya. Ramai. Ramai-ramai lah sayangku. Apa penguat kuasa.
Penguat kuasa, bukan penguat kuasa. Gegen nak cari parking lah ni. Dah tahu dah panggil. Kalau saya ke kiri mesti lah kena langgar. Kalau ke tengah apatah lagi kan. Oh ramai. Sampai ke atas parking. Ramai betul-betul ramai. Oh, ambil kau. Sampai double park. Oh, sana pun parking juga. Oh, macam mana nak masuk? Gila lah. Mantap abu. Parking susah. Oh, parking susah. Tapi dekat apa ni, dekat Medan Selerang, Medan Selera ni macam tak ada orang masuk. Tak ada orang, kosong. Tapi dah pukul 10 dah tutup. Dia pukul 9:30 dah tutup dah. Kan? Ni apa ni? Tangga Putrajaya. 100 anak tangga. 100 ke 1000. Okeylah guys, saya rasa cukup lah video untuk malam ni. Semalam nak panjang-panjang kan. Malas nak edit. Saya sikat-sikat kan. Mana yang penting saya ambil, yang mana tak penting saya tak ambil lah. Kan. Okey, jumpa next video. Assalamualaikum. Wah, cantiknya bawah tu. Banyak cantik. Oh, wow. Wow. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Okay, ke Ezo Arwan. Macam Ezo Arwan. Macam Ezo. Oh, 150. Ingatkan 250. Zarwan single leader.